Yeay, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, selamat menonton Wako Channel. Ya, mana janji? Naikkan RM1,000 bantuan JKM. Ya, sebelum saya teruskan berita yang gempar ni, sila subscribe ke Wako Channel untuk dapatkan notis video pada masa akan datang. Tuan-tuan, jom kita tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok berita ni dari FMT. Mana janji Muhyiddin naikkan bantuan JKM kepada RM1,000? Soal Ahli Parlimen Kulai. Wow, jom kita tengok. Seorang Ahli Parlimen Pembangkang membidas kelewatan lebih 10 bulan untuk menaikkan bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM antara RM200 hingga RM300 kepada RM1,000 yang dijanjikan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin tahun lalu. John Yen Ching, bahagian Pak Ahli Parlimen Kulai, mempersoalkan adakah janji Muhyiddin itu sekadar janji kosong kerana sehingga kini ia belum dilaksanakan. Di sini saya nak ingatkan pada 3 Disember tahun lalu, sempena Hari Orang Kurang Upaya OKU sedunia, pada masa itu Ahli Parlimen Pago Muhyiddin janji bantuan bulanan JKM yang pada masa ini antara RM200 hingga RM300 kepada mereka yang layak dinaikkan kepada RM1,000. Ini ditulis dalam Facebook bekas Perdana Menteri itu dan masih ada dalam Facebook Muhyiddin, katanya di Dewan Rakyat dalam soalan tambahan kepada Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Siti Zaila Muhammad Yusof. Beliau turut menyindir adakah Dewan Bahasa dan Pustaka perlu menduka maksud segera kepada setahun? Zaila bagaimanapun berkata, cadangan menaikkan bantuan JKM kepada RM1,000 bergantung kepada kelulusan kerajaan kerana ia membabitkan kos besar. Pada 3 Disember lalu, Muhyiddin dilaporkan memberi jaminan cadangan menaikkan bantuan JKM kepada RM1,000 sebulan berbanding RM200 hingga RM300 sekarang akan dilaksanakan segera. Menjawab pertanyaan Ahmad Jazlan Yaakob, Parlimen Macam, berhubung punca kelewatan kenaikan bantuan JKM, Zaila meminta beliau memaklumkan segera kepada kementerian sekiranya berlaku kelewatan. Katanya, semua permohonan dikendalikan secara dalam talian sejak Mac 2020 kerana pandemik COVID-19. Kami akan pastikan semua yang layak mendapat bantuan, katanya. Ya, tuan-tuan dan puan, sila beri komen anda di bawah. Sekian sajalah video kali ini dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.